Bismillahirrahmanirrahim. Yang Berhormat Ayahanda Timbalan Pengerusi Tetap, Yang Amat Berhormat Ayahanda Datuk Seri Presiden Parti, Yang Amat Berhormat Ayahanda Tan Sri Timbalan Presiden Parti, Yang Berhormat Kekanda-kekanda Naib-naib Presiden, Yang Berhormat Kekanda Ketua Pergerakan Wanita AMNO, Yang Berhormat Adinda Ketua Pergerakan Pemuda Barisan Ahli Jawatan Ahli Majlis Tertinggi AMNO dan sidang perwakilan yang saya sanjungi sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam perjuangan, salam satu Malaysia. Di kesempatan ini saya mewakili pergerakan Puteri AMNO Malaysia merakamkan ucapan tahniah kepada Yang Amat Berhormat Presiden parti di atas ucapan dasar yang sungguh cemerlang. Memberikan paksi untuk kami berdiri menjadi pasak kepada perjuangan senadi menjadi saka pada generasi dan menjadi tunjang perjuangan kami ya mak berhormat presiden tersedar kami dari lamunan jangan gadaikan cemuhan perbaduan jangan leka pada cemburu dan andayan jangan menyerah sebelum mengatur serangan bangkit kami putri-putri sekalian bukan menambah sebarang beban Hadir kami sebagai rakan sanggup berkorban atas nama perjuangan. Sidang perwakilan yang dirahmati Allah subhanahu wa taala sekalian, Pergerakan Putri AMNO juga ingin mengucapkan terima kasih kepada pucuk pimpinan dan akan terus berterima kasih di atas kepercayaan dan ruang untuk Putri bersama-sama meneruskan agenda Alif Bata, yaitu demi agama, bangsa dan tanah air. Sidang perwakilan sekalian berbalik kepada ucapan dasar presiden yang kita sayangi. Putri yakin bahawa message yang dibawa sudah jelas. Kata orang sudah terang lagi bersuluh. Dan kepada yang suka bertanya dan bersangka untuk mencipta gundah, kita boleh katakan sudah gaharu cendana pula. Janganlah lagi persoalan diungkit diuji. Jangan lagi kita menjalin mimpi. Landasannya telah kukuh dibina. Asasnya jelas lagi bermakna. Untuk itu pergerakan putri amno yakin dan seiring bahawa dalam kita berlembut dan beralas kita mestilah tidak berkompromi dengan perkara yang jelas. Kita nyah nyahkan Kepentingan pribadi kita kita dalam proses transformasi dan yang pasti kita akan memandang kehadapan sidang perwakilan yang saya hormati sekalian kita harus mengatur langkah agar tidak bersadung jauh jatuh diketawa rebah kecewa dan tidak bangkit dipanggil putus asa. Kita kena mencari formula terbaik untuk mengupayakan bangsa kita. Bak kata Yang Amat Berhormat Presiden, kita mesti mencari penawarnya. Jangan mudah melatah, jangan obses dengan hak dan keistimewaan, namun pada masa yang sama jangan beri ruang untuk hak itu dipersoalkan dan itulah yang kita harus jadikan sebagai pegangan. Suka saya menyentuh tentang apa yang disebutkan oleh Yang Amat Berhormat Presiden bagaimana membina Melayu abad ke-21. Kekuatan minda dan kemahiran merupakan kunci utama. Tidak disangkal, tidak ditolak. Minda upaya membentuk umah, kemahiran menjana modal insan. Untuk itu, generasi muda haruslah mempersiap siagakan diri dan juga merebut semua peluang yang ada untuk menjadi Melayu abad ke-21 yang serba hebat. Sidang perwakilan yang saya hormati sekalian, sebarang sengketa dalaman, sebarang hianat dan tomahan, kita letaklah jauh-jauh. Biarlah kita berjuang dengan lawan bukan sesama kita. Musuh kita adalah nyata, musuh itu tidak pernah lekang menyerang kita. Kita tidak perlu takut dengan pembohongan mereka, Sampai mati kerat sepuluh jua mereka tak akan menyokong apa jua perjuangan kita. Walau banyak dibuat untuk membantu rakyat yang juga anak beranak mereka, namun isu remeh temeh menara warisan kononnya menjadi tambatan dalam bajet yang baru dibentangkan. Tidakkah akal mereka pintal pintar menilai? Dalam ratusan tingkat menara impian, tidakkah anak bangsa yang mendapat habuan Tidakkah orang-orang kita juga yang bakal mendapat tempias daripadanya, dan tidakkah ramai usahawan yang bakal mendapat faedahnya, dan tidakkah janaan modal insan di luar jangkaan? Sidang hadirin yang saya hormati sekalian, janganlah kita terikut dengan politik murahan ini. Kita harus menjambut baik usaha kerajaan. Kalau ada pun penambah baikan yang di, perlu dilakukan ruangnya masih sentiasa terbuka yakinlah dengan kepimpinan yang ada yakinlah setelah 53 tahun pentadbiran takkanlah kita rabun merencana inilah mesej yang perlu kita sampaikan kepada rakyat jelata sidang perwakilan yang saya hormati sekalian putri akan sentiasa berdiri teguh di bawah kepimpinan negara itulah lafaz taat setia hadir putri sebagai pelengkap dan juga penguat barisan. Saya mewakili 347.378 orang ahli putri di semua peringkat akan melaksanakan tiga pendekatan untuk memenangi hati rakyat dan menjayakan aspirasi kepimpinan parti. Yang pertama, menggandakan gerak kerja. Diam tak diam dalam setahun lebih kurang 10 buah program telah dilaksanakan oleh pergerakan putri. Jika mahu disebut antaranya adalah bentras ragut dan rogol. Kembara daftar pemilih, cari seramai ahli, dialog bersama NGO dan profesional muda, sinar kasih, jelajah sinar Ramadan, life is precious bicara tokoh dan negarawan, vok klinik usahawan dan pelbagai lagi. Namun ini bukan alasan untuk kami berpeluk tubuh dan juga merasa selesa sidang hadirin sekalian. Putri akan terus mempelbagaikan. Putri akan terus memperkukuhkan dan menggandakan program serta aktiviti mendampingi rakyat terutamanya di kawasan-kawasan pembangkang. Sokongan orang muda akan kami raih, akan kami gunakan kaedah 3G iaitu gempur, genggam dan gegar untuk menyertai untuk mereka menyertai perjuangan ini insyaallah